Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak kongsikanlah satu lagi kuih raya yang sedap, rangup, crunchy, wangi semua ada deh, iaitu biskut Red Pearl. Okey, jom kita tengok cara-caranya. Kita masukkan 3 cawan tepung gandum. Satu cawan gula perang. 1 biji kuning telur. Kita masukkan dalam 2 cawan cornflakes yang telah kita ramas dah. Saya masukkan 3/4 cawan biji labu dengan badang dah. Kalau nak masukkan apa cik coklat pun boleh juga. Okey, saya nak masukkan margarin ni dalam 300 gram dah. Okay. Kita masukkan dalam 1 sudu teh esen vanila. Okey, lepas tu kita gaulkan sebati dah. Sehingga dia jadi duh yang lembut lah. Biasa duh kuih wrapper ni dia lembut. Dia sedikit lembek lah. Lembut dan lembek dah. Okey, ni adunan biskut wrapper kita dah. Dia sangat sedikit lembek lah. Lepas tu saya nak masukkan dalam peti ais dalam 30 minit gitu dah. Adunan kita, kita masukkan dalam peti ais dah. Saya masukkan dalam setengah jam ni dah. Okey, lepas tu kita ambil dengan sudu gini, kita letakkan dalam loyer kita ni. Letak gini je. Kita buatlah sampai habis. Awak jangan tekan dia deh. Awak sekadar letak gitu je. Okay, setelah biskut kita siap, kita masukkan dalam loyer ni. Kita ni hiaskan dengan cherry pula deh. Yang kita potong gini. Lepas tu kita letaklah di atas dia tu. Kita tekan sikit deh. Kita buatlah sampai habis dah. Lepas tu kita akan bakar pada suhu 190 darjah selama 25 minit. Ataupun sehingga biskut kita ni masak lah dah. Okey, inilah hasil biskut wrapper kita yang telah pun masak. Lepas tu kita biarkan dia sejuk dulu dah. Barulah boleh kita tanggalkan daripada loyer kita ni. Tanggalkan dia dari loyer kita ni dah. Ni hasil dia dah. Ni bahagian belakang. Bau dia tu memang orang kata sangat-sangat wangi. Masa kita tengah bakar tu lagi dia wangi dah. Sebab kita ada letak konflik, badai. Memang sangat-sangat sedap lah. Biskut ni apa sangat crunchy dah. Okeylah, kepada yang mana dah menonton video saya tu, saya harap jangan lupa subscribe, like, komen dan share video saya. Okey, terima kasih semua.